Yeah, aku balik Jepun dah. Tak dia lah buat video dengan saya ni. InsyaAllah tahun depan aku balik Malaysia, kita buat video sama-sama mula eh. Assalamualaikum and hello guys. Bila kita duduk kat luar negara, biasanya kita akan rasa kagum bila kita tengok kemajuan-kemajuan dekat negara lain. Contohnya, bila kita tengok train kat Jepun laju dan on time, bila kita tengok bangunan kat Jepun tinggi-tinggi, modern-modern, bila kita tengok Jepun sangatlah bersih sampai dalam lokan dia pun boleh ada ikan koi, kita akan rasa kagum. Tapi bila kita tinggal kat luar negara ni, kadang-kadang barulah kita nampak benda yang baik tentang negara kita sendiri. So, sebenarnya hari Malaysia hari ni, aku nak bercakap tentang 3 benda yang aku rindu dan suka tentang Malaysia. Yang pertama, makanan. Okeylah, ni paling klise kot. Kalau tanya semua rakyat Malaysia duduk kat luar negara je, mesti kata rindu makanan Malaysia. Mesti kata makanan Malaysia terbaik, Malaysia food paradise. Tapi memang betul sebenarnya. Bila kita duduk kat luar negara ni, barulah rasa rindu nak makan nasi dagang, nasi minyak, nasi lemak, nasi kuning, nasi biryani, nasi ayam, nasi goreng, nasi kuih, durian, tom yum, sekulang, yang sayur, sana, takut, apa malik. Kalau kat luar negara ni, kalau nak makan sedap-sedap gitu, kena belajar masak sendirilah. Bukan setakat makanan sedap. Nak cari makanan halal pun, kalau kat Jepun, kena check Zario belakang dia dulu. Saya cakap kadang-kadang kita terliur nak beli benda-benda nampak sedap je kat kedai. Bila check Zario kat belakang, ada pula. Tak boleh lah beli. So yeah, tu point nombor satu. Makanan. Number 2. Sebenarnya, orang Malaysia ni sangat mesra. Mungkin dari segi manner dan disiplin, kita ketinggalan sikit berbanding orang Jepun ataupun orang negara maju lain. Tapi, orang kita sangat friendly. Kalau kat Jepun, orang Jepun sangat baik. Kalau kita minta tolong apa, insyaAllah dia orang tolong. Tapi, kalau nak jadi kawan tu susah sikit sebab dia orang sangat pemalu. Dalam kes akulah. Berbeza dengan rakyat Malaysia, kalau kenal sehari pun, terus jadi member. Contohnya, bila main futsal dengan kawan kepada kawan kita, terus jadi member kita. Kita mungkin baru kenal hari ni, selama je ajak makan sama. Ajak pergi barbecue, ajak pergi kedai, tempat-tempat minum air. Atau mungkin bila ada transfer student daripada luar negara mari belajar kat sekolah kita ataupun universiti kita. Biasanya orang Malaysia ni akan berebut-rebut nak jadi member dia sebab kita nak terang bercakap bahasa Inggeris dengan dia. Kita nak tanya dia pasal negara dia dan macam-macam lagi lah. So, ya. Orang Malaysia ni mesra-mesra sebenarnya. Poin yang ketiga. Rasanya ni lah kot bagi kesan paling mendalam ke aku sebab dekat Malaysia kita boleh buat bising. Okeylah, tak lah maknanya kita boleh buat bising suka hati sampai ganggu jiran-jiran rumah sebelah semua tu. Cumanya, orang Malaysia tak terlampau sensitif dengan bunyi bising. Kalau kat Jepun, jangan rasa pelik lah kalau tiba-tiba ada polis ketuk pintu depan rumah sebab terlampau bising. Katakanlah kalau kita bising sebab bunyi TV terlampau kuat, tepik, nyanyi, melolong sekali. Okey, tu memang salah kita lah. Tapi, kadang-kadang bunyi tapak kaki pun kena marah. Anata, nanti dah tak umur. Urusan dah siur. Terima kasih. Urusan dah siur. Terima kasih. Urusan dia siur. Sumasen. Sedangkan di Malaysia. So ya, yeah, kat Malaysia kita tak terlampau strict dengan benda-benda macam ni. So kita tak akan rasa takut hidup dalam rumah sendiri. Tak perlu rasa terlampau berjaga-jaga bila hidup dekat dalam rumah kita sendiri. Kita boleh hidup dengan santai, tenang, tanpa perlu fikir polis bagi ketuk pintu depan rumah. By the way, sebelum korang mula marah-marah aku, macam... Dah duduk Jepun pun marah pula. Bersyukurlah sikit. Relax dulu. Sebenarnya, duduk kat Jepun ke, kat Malaysia ke, ada kelebihan dan kekurangan dia sendiri. Sebab hari ni hari Malaysia, aku ceritalah kelebihan-kelebihan duduk kat Malaysia. InsyaAllah lain kali, kalau umur panjang dan ada kesempatan, aku akan buat video tentang kelebihan duduk kat Jepun dan mungkin apa yang kita boleh belajar dari diorang ke, who knows. So, tu je untuk hari ni. Terima kasih kerana menonton. Until next time, may peace be upon you.